Umat Islam di sekitar ibu kota mula memenuhi Masjid Negara seawal 12 tengah hari bagi menunaikan solat Jumaat. Solat Jumaat berbeza apabila 2,000 jemaah dibenarkan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi menunaikan solat itu. Kakitangan Masjid Negara menggunakan sistem nombor yang diberikan kepada jemaah di pintu masuk bagi memudahkan pengiraan. Selain itu, prosedur operasi standard SOP seperti mengambil suhu badan dan memastikan jemaah membawa sejadah turut dipantau. Tinjauan mendapati jemaah mematuhi SOP ditetapkan dan mengambil peluang datang awal ke masjid untuk memastikan mereka tidak terlepas menunaikan solat. Jemaah juga menjarakkan kedudukan masing-masing di Dewan Solat seperti yang ditanda kaki tangan masjid. Sebelum solat Jumaat, tazkirah ringkas selama 30 minit diberikan penceramah jemputan. Selepas selesai solat Jumaat, jemaah turut menunaikan solat hajat memohon Allah SWT memulihkan Malaysia daripada COVID-19.